السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَلِف لَام ميم أحسبن الناس أن يشركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين Sadaqallahul Azim Terima kasih kepada MZ Holdings kerana membawakan rancangan ini kepada kita semua dan mereka menawarkan kepada kita Dr. Join untuk masalah sering sakit sendi, sakit otot dan lain-lain dan uh, kita berikhtiar mudah-mudahan dapat menyelesaikan masalah sendi kita sakit sendi dan sakit otot kita tuan-tuan boleh hubungi mereka di talian 012-249-7215 untuk dapatkan doksitikrim insyaAllah baik uh, puan Jamilah Bacuk pandai ustaz berlakon <laughs> uh, saya pun tengok petang sebentar tadi kefe uh, Duke di TV3 Tuan-tuan uh, tengok tak? <laughs> saya pun tengok diri saya berlakon jarang Saya tengok kalau Saya keluar dalam TV Norma Dina agak-agak tengok tak? Norma uh, Dina dia tak tengok kot Dia tengok orang lain <laughs> uh, Saya pun tengok tadi uh, Banyak adegan Ataupun banyak scene yang dipotong Mungkin kerana menjaga masa Tak apalah apa yang Dipertontonkan tadi Mudah-mudahan ada kebaikan, pengajaran kepada kita dalam kita gurau-gurau dalam kita santai-santai kan petang insyaAllah mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama uh, terima kasih kepada Siti Zabida, Akak Nak, Marabia Nasimah Nas, Umi Aisyah Risah, Kamisah, Ahmad sambil masak sambil dengar sembang-sembang ustaz ni apa yang dimasak tu Okey, apa yang dia masak tu Kak Risa? Ha, Puan Jamilah kata dia tengok kesian dekat Ika. Ika dia sambung belajar di Mesir. Dalam Saripah Habibah kata tengok, Sarimah Doha kata pandai Ustaz berlakon. kebanyakan yang dilakonkan tadi itu ialah spontan. Tak mengikut sangat skrip. Spontan je. ya. Ha, yeah. ha, Hazlina Abdullah tengok tadi, Kefe Duk. Siti Maryam pun tengok Terima kasih Nor Atika Tak sempat nak tengok Kalau yang tak sempat Boleh tengok di YouTube ha, Dalam Dalam YouTube pun ada ha, Akak nak Saya dah lama tak tengok TV Tengok YouTube Kalau tak tengok TV Tengok YouTube Sama je Okey Encik ha, Syam saya tak tengok TV rosak tak ada gambar lepas kemalangan kepala air gunung jerai oh. tengok YouTube Cik Syam tengok YouTube tengok melalui handphone pun boleh handphone kan ada di YouTube buka YouTube uh, Sal Kalsum tadi dapat tengok ke Duke terima kasih ok Nur Shima kata saya tak buka pun TV hari ni I say man buka YouTube lah kalau tak buka TV buka YouTube. Berseri-seri tengok muka ustaz. Ah <laughs> oh, biasalah berlakon. Kolati Pandi salam letak. Azizah Sulaiman, Danisha Baharum, terima kasih. Okey, Maria Ismail, terima kasih. Nur Azamimah Saripidin. Pak Maan. Baik, petang ni saya nak bawakan kepada tuan-tuan satu ayat daripada surah Al-Ankabut ayat 1 sampailah pada ayat yang kelima uh, saat dia Harifah kata spontan baru real tiap-tiap minggu mesti tengok tengok dengan mak mertua sekali okay? Ahmad Zulkifli Yusuf ustaz kalau kita buat baik setengah dan buat jahat setengah kita masuk di mana waktu di akhirat dia ada satu tempat nama dia Al-A'raf -Al uh, Al-A'raf buka tafsiran surah Al-A'raf dia ada jawapan untuk persoalan yang dikemukakan ok uh, Pak Ma'an boleh tengok pada dalam youtube bila-bila boleh tengok Anita Abu saya tak dapat tengok dia cucu kongke habis dia tengok kartun <laughs> sama lah dengan saya saya pun cucu kongke dia tengok Omar dan Hana Omar dan Hana kawan-kawan Assalamualaikum kawan-kawan saya pun dah sampai hafal ada lagu Omar dan Hana ni ok aduh uh, Jamilah Bacuk saya book dengan suami pukul Jumat 3 petang dia punya <laughs> Mana cermin mata tak pakai. Nah ni ada cermin mata ada. Okey. Amiza ah, Hamad, terima kasih. Baik bagi tuan-tuan yang nak dapatkan dot stay join. Ah ni dot stay join. Okey, dot stay join dapatkan nombor yang tertera ah, di bawah tadi. Ah ayat yang saya bacakan tadi daripada surah Al-Ankabut. Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Ahasiban Nasu An Yusraku An Yaqulu Amanna Wahum La Yuftanun Patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan hanya dengan berkata kami beriman sedangkan mereka belum diuji saya beriman belum belum kamu belum diuji banyak tuan-tuan saya beriman sebab tu saya kuat iman saya saya pakai serba besar belum saya pakai jubah besar belum belum Janggut saya panjang Saya beriman Belum Saya kuliah maghrib tiap-tiap malam Belum Kata Allah Bagaimana Allah nak tahu beriman ataupun tidak Allah akan uji kamu Selepas Allah Ta'ala uji Baru Allah tak Baru tahu kamu tu beriman ke tidak Dulu kita Mengaku beriman tasbih di tangan selempang di bahu ni mau bagi apa ni ridak oi beriman tu ridak di bahu apa lagi bang yang tu siapa-siapa pun boleh pakai bang setakat nak simpan janggut ada staff saya tu nama dia amin panjang janggut dia dia pun boleh simpan panjang Supaya tak nampak muka Nampak janggut je Setakat nak pakai serban Ada orang lain pakai serban Langsung tak buka Naik motor pakai okay, serban Tidur pakai okay, serban Makan nasi pakai okay, serban Tak buka-buka Kerja pakai okay, serban Setakat nak pakai jubah Ada agama lain pakai jubah 24 jam Duduk kat kuil Duduk kat tokong Duduk kat biara Begini Pakai okay, jubah ada kita nak kata dia beriman Ay, eh, makcik pakai tudung tau makcik pergi, pergi gereja makcik tengok hak perempuan tudung lagi tebal ada makcik adakah kita nak kata bahawa mereka itu adalah orang yang beriman belum Allah dia nak test orang beriman dengan cara apa Allah uji kita diuji dengan susah diuji dengan miskin diuji dengan hukum diuji dengan sekarang ni ujian ni ingat yang sedang berlaku kepada kita sekarang ini adalah ujian nak tengok setakat mana kita nak yakin pada Allah setakat mana kita nak hormat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setakat mana kita nak meyakini Allah sebab itu Allah sebut kepada kita di dalam al-Quran surah Taha ayat 131 wala tamuddan na'aynaika ila ma matta nabih zahratal hayatid dunya kata Allah Janganlah mata kamu cenderung Janganlah mata kamu duk rasa seronok duk tengok ma Matak nabihi azwajam minhum Kata Allah Jangan kamu mata kamu duk menumpu kepada Kenikmatan yang diberikan kepada Sebahagian daripada sebahagian yang mereka tu <coughs> Saya dah cakap pada tuan-tuan satu persatu tanda-tanda kiamat telah hampir sungai Euraptus sungai Furat sekarang mengering itu ada dalam hadis ada satu tasik dekat Syria dekat Palestin tasik Galileo Nabi kata tanda-tanda kiamat tasik tu akan kering dan hari ni kering tinggal berapa meter lagi dah semua tanda kiamat berlaku masjid jadi kosong masjiduhum amirah wahiyah kharabun minal huda hari ni ulama' mati ramai inna Allah yaqbidul alman tiza'an yantazi'uhu minal nas walakin yaqbidul alma biqabdil ulama' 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 mati seorang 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 mati ini petanda-petanda dia petanda apabila maksiat berlaku berleluasa tanpa malu lagi laki-laki menukar jantina jadi perempuan tanpa ada perasaan malu laki-laki mengaku dia homoseks keluar dalam media siap menari begini dengan bini dia bini dia pun jantan tak tahulah mana satu bini mana satu laki kita pun tak tahu saya tak panggil isteri ya. Apa nak jadi ni tuan-tuan? Itu adalah petanda kiamat. Sepatutnya bila petanda-petanda ini datang pada kita, kita makin cinta pada Allah, makin dekat pada akhirat. Ini tidak, makin cinta pada dunia. Tu yang pelik tu. Sepatutnya makin dekat dengan Tuhan. Aku nak semayang. Aku nak buat ibadat. Aku tak nak benda haram masuk dalam badan aku. Arak ke, riba ke. Aku tak nak buat maksiat sebab tanda-tanda kiamat sudah terlalu banyak. Kematian yang mengejut banyak. Tapi sayang tuan-tuan, hari ini manusia tetap memilih dunia. Sebab nak ke sana, nak ke sini, ke sana, ke sini, punya paksaal itu dunia sebab nak makan tu dunia padahal kau boleh makan di rumah kau sebab nak shopping maka kecintaan kepada dunia mengatasi daripada keyakinan kita kepada akhirat sedangkan Allah telah memberikan kepada kita pengajaran dan khabar akan petanda-petanda kiamat berlaku setiap hari sidang penonton yang saya muliakan maka saya ini kalau saya mengaku saya beriman belum lagi melainkan selepas saya diuji adakah saya beriman kepada Allah ataupun saya meyakini benda-benda yang lain maka selama ini yang kita mengaku aku beriman pada Allah Aku sayang pada sunnah Nabi, aku sayang pada Rasulullah. Bila datang musibah, kita langsung tak ikut Rasulullah. Maknanya kau pun bohong. Tak boleh pakai. Sebenarnya. Kau meyakini manusia lebih daripada Allah. Selama ni kau pun bohong. Kau meyakini makhluk lebih daripada Allah. Maknanya kau pun bohong. Selama ini. Kau bercakap, ber berbuat sesuatu yang tak dibenarkan syarak selama ni kau duk suruh ikut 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 syarak bila datang ujian kau tak ikut maknanya kau pun bohong sebab tu selagi mana belum datang ujian jangan pandai mengaku aku beriman pada Allah belum datang ujian lagi jangan mengaku kita ni beriman kita baru Islam dat datangnya ujian kita jadi Islam <laughs> datangnya ujian mana iman kita mana iman dulu kita mengajar betul tapi sekarang mana ilmu yang kita ajar tu kita belajar dulu-dulu syarat nak jadi darurah macam mana yang boleh jadi darurat darurah hari ini ilmu tentang darurah hilang begitu sahaja dulu kita belajar macam mana Selina Umar buat ketika nak solat hari ini ilmu tu hilang begitu sahaja dah tak relevan apa yang diperbuat oleh sahabat mana iman kita tuan-tuan sebab itu Allah Ta'ala sebut di dalam surah Al-Ankabut ini tuan-tuan tentang ujian yang datang itu untuk Allah lihat setakat mana iman kita ada iman yang sekadar di mulut bukan iman di dalam hati walaqad fatanna alladhina min qablihim falayalamanallahu alladhina sadaku wala ya'lamannal kadhibin Sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang terdahulu daripada mereka maka Allah sangat mengetahui siapakah yang benar dan siapakah yang berdusta Malu tuan-tuan Malu kita Kita kata bahawa kita yakin pada Allah Bila datang ujian Mana nak letak muka Allah kata aku tahu siapa yang benar, siapa yang menipu. Allah tahu. Siapa yang benar, siapa yang munafik, Allah tahu. Sebab tu nak tengok munafik tak munafik, tengok sekarang. Tengok sekarang. Nak tengok munafik tak munafik, tunggu ujian sampai. Tengok apa jadi pada dia. Macam saya sebut dia bertudung kuat iman kuat iman berapa ramai yang Allah uji job tak ada kerja tak ada akhirnya dia terpaksa buka tudung sebab apa sebab dia kata kalau buka tudung job lagi banyak kau dah gagal kau belum beriman sabar sekejap nanti Allah ganti kau lain dia tak mau kita kata kita beriman bila kita berubat sakit kita kena berubat dengan cara yang betul tak boleh menurun tak boleh guna pawang menengok semua tak boleh hari ni berapa ramai yang pergi tengok pergi sakit pergi berubat dengan benda haram bila orang tanya boleh ke eh dia pun kata boleh ustaz pun berubat dengan benda haram dia kata ustaz pun menengok ke? Ustaz pun menujum ke? Ustaz pun beratur sekali Pergi jumpa Tok Bawang ha, Ustaz pun pergi habis Kita pula jadi sumber fitnah Dulu kita belajar kalau nak berubat, nak makan ubat Pastikan berubat dengan cara Islam Cara yang dibenarkan syarak Jangan duduk jumpa Tok Bawang Jangan duduk jumpa bomoh menurun Jangan jumpa bomo yang berubat dengan benda yang haram. Tak boleh. Tak boleh. Waktu saya sakit dulu, punya ramai orang datang berubat dengan nak nak berubat, nak ubat saya. Bukan saya pergi jumpa dia orang, dia orang datang jumpa saya. Satu malam tu ada empat orang tunggu nak berubat. Bayangkan. Empat pengamal perubatan nak berubat saya satu malam. Sampai sekarang saya ingat lagi keadaan tu. Lepas seorang-seorang menung masing-masing cara buat. Satu orang tu dia minta pembantu saya cari empat biji kelapa. Tengah malam pukul 12. Pembantu saya kata mana nak cari tengah malam kelapa muda 12 biji. Dia kata cari saya penjaga empat penjuru alam sudah masa tu arwah Cik Anwar jaga saya macam mana ni dia bisik kat saya suruh dia balik lah. yang menjaga alam ni Allah bukan dia dia kalau sakit perut pipi jamban macam mana nak jaga alam dia tu sakit perut nama dia cherry berry pun dia cari tandas takkan dia ada masa nak cari nak jaga alam pergi balik eh tapi ustaz darurat ustaz sakit ustaz darurat takkan tak boleh berubat dengan dia kita ikhtiar ikhtiar tak darurat kalau tuan, tuan nak jawab apa eh banyak lagi perubatan lain yang pergi jumpa dengan pawang tu pasal apa tak kita ikhtiar urusan ni kita serah pada Allah. Ya Allah suruh cari yang halal. Allah suruh berubat dengan yang halal. Mana ada Allah suruh berubat dengan benda haram. Kalau saya pergi berubat dengan penjuru empat alam tadi, penjuru penjaga empat alam tadi, saya syirik sekali. Iman saya gugur. Nak air tanah, mayat, nak air tanah kubur, apa benda ni? Pembantu saya jenuh tapis, suruh balik, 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 balik. balik. Dah kami nak tolong ustaz, kami ikhtiar. Balik, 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 balik. Banyak lagi perubatan yang dibenarkan. Itu yang kita belajar dulu-dulu. Itu yang kita belajar dulu-dulu. Ada yang minta tanah kubur. Ada yang minta ayam. Ada yang minta darah lembu. Balik, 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 balik. Tak mau tak mau tak mau kami tak panggil pun bila balik balik balik. Kalau orang tanya kita, kenapa ustaz tak berubat? Bukankah ustaz sakit ni? Teruk sakit ni. Ini ikhtiar ustaz, ini ikhtiar. Tiada nama ikhtiar atas benda yang haram. Tiada nama ikhtiar atas benda yang harus atas benda yang haram ataupun benda yang halal. Kita tak tahu cari yang betul-betul halal da ma yaribuka ila ma la yaribuka tinggalkan benda yang syubhah yang meragukan kamu ambillah yang tidak meragukan kamu tapi ilmu tentang benda-benda macam itu hari ni orang dah tak pakai dah orang lupa habis dah sebab apa sebab dia diuji kamu belum beriman Tuan-tuan yang saya muliakan Allah Ta'ala menyebut dalam ayat yang keseterusnya Am hasiban ladhina as ya sayyiyati an yasbiquna Sa'ama yahkumun Patutkah orang yang melakukan kejahatan menyangka bahawa mereka akan terlepas daripada azab kami? buruk sangat sangkaan mereka itu tuan-tuan yang saya muliakan maka di dalam kehidupan sehari-harian kita kita akan menemui satu perkara yang dipanggil allazina ya'maluna sayyi'at golongan yang melakukan kejahatan golongan yang buat jahat dan kata Allah golongan ini sentiasa ada dan kadang-kadang kejahatan yang dia buat itu sangat zalim sebab itu tuan-tuan yang saya muliakan tolong jangan selesa sangat buat zalim tolong jangan selesa sangat menganiaya orang tolong jangan selesa sangat melakukan kejahatan kata Allah kalau kamu rasa selamat kalau kamu rasa selamat dengan kejahatan yang kamu buat sa'ama yahkumun buruk sungguh sangkaan kamu tak kamu pasti dibalas dengan kejahatan yang kamu buat tak dalam dunia di hari kiamat Allah balas yang kamu buat naya yang kamu buat zalim ni akan dakwa kamu di hari kiamat sedangkan kita ni nak mati anytime man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at wa huwa sami'ul alim orang yang beriman yang mengharapkan pertemuan dengan Allah maka sesungguhnya ajal telah ditetapkan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui kamu akan mati. Yang buat zalim kena mati, yang kena zalim pun akan mati. Tetapi kita mengadu kepada Allah atas kezaliman yang dibuat. Kita mengadu, orang-orang ni mengadu kepada Allah. Kami dizalimi, kami dizalimi, kami dizalimi. Kata Allah fa in ajalallahi laat aj. sesungguhnya ajal yang telah ditetapkan oleh Allah pasti sampai kamu nak lari mana nah. nak lari di mana nah, buat benda tak betul ni menjawablah kadang Allah turunkan bala dalam dunia kadang Allah turunkan dalam kubur nun daripada mahsyar nun dalam neraka. Dan sebab itu tuan-tuan Allah pesan kepada kita. Jangan cenderung kepada orang yang buat kezaliman. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamasakuna nar. Jangan kamu cenderung kepada orang-orang yang buat zalim. Jangan kamu sokong mereka, jangan kamu seronok dengan mereka, jangan kamu bangga dengan kezaliman mereka. Nanti kamu akan dihinggap kamu akan disentuh api neraka. Bertakwalah kepada Allah. Jadilah orang yang hanya takut kepada Allah bukan takut pada benda-benda lain. Sebab itu tuan-tuan yang saya hormati, siapapun kita jangan kita buat zalim pada orang. Kita suami jangan buat zalim pada isteri. Anak-anak kita so isteri jangan buat zalim pada anak-anak kita, suami kita. Kita pemimpin jangan buat zalim dengan rakyat. Kita ni wakil rakyat, kena jaga rakyat bukan menyusahkan rakyat. Kita buat kezaliman Allah akan balas kezaliman yang kita buat. Kita buat benda buruk, benda jahat, Allah balas dan Allah melarang kita cenderung kepada perbuatan-perbuatan zalim ataupun orang-orang yang zalim tuan-tuan yang saya hormati kalau kita baca Al-Quran ini sungguh-sungguh tuan-tuan menambahkan iman kita kepada Allah Subhanahu SWT sayang banyak yang baca Quran tak faham makna Sayang banyak yang faham makna Tapi tak mau melaksana Al-Quran hanya sekadar bacaan Dilagu-lagukan Itu saja Al-Quran La min Al -Quran. Quran illa rasmuhu Tidaklah tinggal Al-Quran kepada hampir kiamat Melainkan hanya tulisan-tulisan sahaja Takutlah kepada Allah Manusia tak boleh buat apa-apa takutlah pada Allah tapi saat nanti kami tak boleh tu kami tak boleh ni kami tak boleh tu biarkan janji aku boleh masuk syurga jangan sedih target kita ialah syurga bukan dunia dunia apa hari nak hidup esok lusa mati jangan sekali-kali nampak dunia kita tengok akhirat yakinkah kita hidup pukul 6 petang katalah kita mati 6 petang ni nak mati macam mana tu dalam keadaan yakin pada Allah atau tak yakin kepada Allah jagalah Allah jadi ujian-ujian yang sampai pada kita ni nak tengok tahap mana iman kita ada yang awal-awal lagi menyerah lah. ada yang setengah jalan tuan-tuan yang saya muliakan Ingat Dunia bagi orang Islam Walaupun sempit Tapi dia agak luas Tidak ada kesempitan bagi dia Kalau dia ingat pada Allah Dan Rasul Allah akan luaskan dunia dia Walaupun dunia dia terhimpit Dunia dia terseksa Dia tetap rasa luas Sebab rahmat Allah itu sangat luas jadi tuan-tuan yang saya muliakan, kita cari keredaan Allah. Ingat, ujian ini untuk menjadikan kita dekat dengan Tuhan. Bukan makin jauh dengan Tuhan. Jadi tuan-tuan, macam mana nak dapatkan Dr. Stijuan? Ini Dr. Stijuan, ni botol dia. Okay. Alhamdulillah, cukup bagus lah Dr. ni. Saya rekomen lah ya, Alhamdulillah. Hak mana saya rekomen tu insyaAllah lah tuan-tuan. Ha, ini tuan-tuan boleh layak hubungi tuan-tuan boleh hubungi uh, Dok Dr. Setijuan di talian M, uh, 012 249 7215 okay, MZ insyaAllah baik pihak mereka ber, ber hati untuk menghadiahkan Dok Dr. ya bagi Dok Setijuan ya satu Dr. Setijuan untuk pemenang kuis pada pada petang ini insyaAllah ok ada pemenang untuk soalan kuis satu soalan jadi siapa yang dapat jawab petang ni dia akan dapat dog join ok apakah prinsip rukun negara Malaysia yang ketiga apakah rukun negara Malaysia yang ketiga kita tengok siapakah pemenangnya Saya tengok pada saya punya ya. Saya tengok pada saya punya. Masih belum masuk. Siti Arija, Nor Safina Ismail, Ifa, Risa Kasab Belangka belum masuk jawapan. apa jawapan dia apa? jadi yang mula masuk di sini ialah Ashraf Abdullah Keluhuran Perlembagaan uh, ditaniah kepada Ashraf Abdullah kita jumpa nanti malam, pukul 9 malam bersama dengan orang Sarawak uh, program dia live dari Sarawak insyaAllah pukul 9 malam nanti doakan saya sihat, doakan saya kuat untuk program-program seterusnya. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.